Assalamualaikum. Pernah tak kita berhenti sejenak dan terfikir apa sebenarnya tunjang keimanan kita sebagai seorang muslim? Hari ini kita nak kupas dua perkara yang sangat-sangat asas, akidah dan ibadah. Satu, apa yang kita percaya dalam hati dan satu lagi macam mana kita tunjukkan kepercayaan tu melalui perbuatan. Kedua-duanya ni berkait rapat, tak boleh dipisahkan langsung. Dan nak faham Islam betul-betul, kita kena faham dua benda ni dulu. Jadi soalannya sekarang apa sebenarnya asas dan tiang seri agama kita ni? Ha, untuk jawab soalan ni, jom kita guna satu perumpamaan. Satu perumpamaan yang sangat mudah difahami tapi sangat mendalam. Cuba bayangkan Islam ni macam sebuah bangunan yang gah. Setiap bangunan yang kukuh perlukan dua benda kan? Pertama, asas atau foundation dia yang kita tak nampak, tersembunyi dalam tanah tapi dialah yang pegang semua benda. Kedua, tiang-tiang serinya yang kita boleh nampak dengan jelas yang menyokong seluruh struktur. Nah, inilah gambaran paling mudah untuk akidah dan ibadah. Okey, jom kita mulakan dengan yang paling utama dulu. Bahagian pertama dan paling penting dalam bangunan kita tentulah asasnya, kan? Inilah dia yang kita panggil akidah, teras kepercayaan kita. Akidah ni, dia macam tapak konkrit bangunan kita tu lah. Tersembunyi jauh di dalam hati. Orang lain tak nampak, kita pun tak boleh nak tunjuk. Tapi, kekuatan dia tu yang akan menentukan segalanya. Kalau asas ni goyah, bayangkan apa jadi pada bangunan di atasnya. Mesti akan runtuh kan? Macam itulah, ia adalah satu keyakinan yang terpahat kuat dalam jiwa kita. Jadi, apa bahan-bahan yang kita guna untuk bina asas yang kuat ni? Ha, inilah dia, enam rukun iman. Dan dengan sini, ini bukan sekadar senarai untuk kita hafal masa sekolah dulu tau. Bukan. Ini adalah enam tunjang keyakinan yang paling fundamental. Percaya pada Allah, malaikatnya, kitab-kitabnya, para rasulnya, hari kiamat dan kodar ataupun takdir. Sekarang, jom kita fokus sikit pada rukun yang keenam ni, kodar. Hmm, konsep ni kan selalu sangat orang salah faham. Orang ingat qadar ni maksudnya kita kena pasrah je tak perlu usaha. Eh, bukan macam tu. Sebenarnya, ia adalah tentang kita memahami yang kita ni bergantung sepenuhnya pada kebijaksanaan dan perancangan Allah. Cuba kita hayati hadis ni. Dia merumuskan konsep qadar dengan subhanallah sangat indah. Bayangkan eh, kalau satu dunia ni semua orang bergabung tenaga nak bagi kita satu kebaikan atau nak kenakan kita dengan satu keburukan, semua tu tak akan berlaku melainkan apa yang Allah dah tetapkan untuk kita. Bila kita betul-betul faham benda ni, ia bagi satu ketenangan yang luar biasa kan? Okey, selain enam rukun iman tu, asas kita ni dipegang oleh tiga lagi prinsip utama. Pertama, Tauhid. Percaya 100% Allah itu esa. Tak ada kompromi. Kedua, penyerahan. Maksudnya, kita letak petunjuk Allah tu lebih tinggi daripada kehendak dan nafsu kita sendiri. Dan yang ketiga, yang paling-paling kritikal, elakkan syirik. Sebab syirik ni dosa yang paling besar. Dia boleh hancurkan terus asas yang kita bina susah payah ni. Okey, Chun, asas bangunan kita sekarang dah mantap, dah kukuh. Jadi, soalan seterusnya. Apa yang kita nak bina atas asas yang kukuh ni? Ha, sekaranglah masanya untuk kita dirikan tiang-tiang pula. Tiang-tiang yang nampak dek mata ni, inilah dia ibadah. Ibadah ni amalan luaran kita. Dialah bukti nyata, bukti fizikal kepada asas kepercayaan yang tersembunyi dalam hati kita tadi. Senang cerita, ibadah ni cara kita tunjukkan akidah kita. Dia menterjemahkan apa yang kita percaya dalam hati kepada perbuatan. Hubungan dua benda ni sangat-sangat penting. Cuba fikir, kalau kita buat ibadah tapi akidah tak betul, amalan tu jadi macam pergerakan kosong je. Sebaliknya, kalau kita kata akidah kita kuat tapi tak ada ibadah langsung, kepercayaan tu macam tak ada bukti, betul tak? Jadi, ada berapa tiang utama yang wajib ada untuk sokong bangunan Islam ni? Ada lima. Inilah dia lima rukun Islam, tiang-tiang yang kita wajib wajib dirikan. Mengucap dua kalimah syahadah, solat lima waktu, keluarkan zakat, berpuasa di bulan Ramadan dan menunaikan haji kalau kita mampu. Kalau tiang-tiang ni tak ada atau goyang, alamatnya goyanglah seluruh bangunan iman kita tu. Tapi ada satu bahan api rahsia, satu kuasa yang menjadi enjin untuk semua amalan ni. Tanpa benda ni, solat kita, puasa kita, zakat kita, semuanya boleh jadi tak ada nilai di sisi Tuhan. Apa benda tu? Ha, ia adalah niat. Hadis yang sangat fundamental ini memberitahu kita sesuatu yang amat penting. Nilai sebenar amalan kita bukanlah pada apa yang orang nampak, bukan pada hebatnya perbuatan kita, tapi pada niat yang tersembunyi jauh di dalam hati. Yang menariknya pasal niat ni kan, ia boleh ubah benda biasa jadi luar biasa. Contoh paling senang, makan. Kalau kita makan sebab lapar, nak kenyang je, ia jadi rutin biasa. Tapi, cuba kita ubah niat sikit. Aku makan ni sebab nak dapat tenaga supaya aku boleh beribadah pada Allah dengan baik. Ha, tiba-tiba rutin makan yang sama tu bertukar jadi satu ibadah yang dapat pahala. Nampak tak? Inilah kuasa niat. Dan satu lagi perkara penting, untuk menjaga bangunan kita ni, agama kita ni dah dianggap lengkap dan sempurna. Jadi apa-apa penambahan atau rekaan perkara baharu dalam urusan ibadah adalah dilarang. Kenapa? Sebab ia macam kita ubah suai pelan asal bangunan. Risikonya boleh merosakkan keseluruhan struktur yang dah sedia sempurna tu. Jadi, kita dah tengok asasnya, kita dah tengok tiangnya, apa rumusan dia? Semuanya berbalik pada satu hubungan yang tak boleh dipisahkan, hubungan antara iman dan amal. Tadi kita pakai analogi bangunan, kan? Sekarang, jom kita guna satu lagi analogi, pokok. Akidah tu macam akar pokok. Dia tersembunyi dalam tanah, kita tak nampak, tapi dialah yang bagi kekuatan dan zat pada pokok tu. Ibadah pula ialah buahnya, buah yang kita boleh nampak, boleh rasa. Logiknya mudah je. Kalau akar tu sihat dan kuat, mesti buahnya elok kan? Macam itulah, akidah yang mantap akan menghasilkan ibadah yang berkualiti. Dan untuk kita tutup perkongsian kali ini, jom kita sama-sama muhasabah diri, tanya diri kita sendiri, sejauh mana akar akidah dalam hati kita ni betul-betul membentuk buah ibadah kita setiap hari? Dari solat kita sampailah cara kita bercakap dengan orang lain, cara kita bekerja, adakah semuanya berpunca dari akar yang sama? Fikir-fikirkanlah.